tiada sebarang campur tangan politik atau tekanan terhadap sistem perhakiman negara. Ini sejajar prinsip pengasingan yang diamalkan. Jaminan itu diberi Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said. Jelasnya, sistem kehakiman Malaysia dihormati sejak sekian lama kerana kebebasannya. We make sure no political intervention, no backdoor phone call, no pressuring. Whatever needs to be settled, we just must explain professionally to the system led by the Chief Justice today. This is how the government must respect the... Beliau berucap merasmikan Kongres Timbang Tara Antarabangsa 2024 di Ibu Negara. Dalam majlis itu, Datuk Seri Azalina turut menyaksikan upacara menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara AIAC dengan ICM dan BICAM.